Almond Crunchy Caramel. Bahan-bahan yang diperlukan: 150 gram tepung Florenta, 100 gram kepingan badam, 70 gram kuaci hijau, 10 gram bijan hitam, dan 10 gram bijan putih. Cara membuatnya: mula-mula, taburkan tepung Florenta dan ratakan di atas loyang yang telah dialas dengan parchment paper. Kemudian, taburkan kepingan badam dengan rata di atasnya, diikuti dengan kuaci, bijan putih dan bijan hitam. Selepas itu, bakar di dalam ketuha pada suhu 170 darjah Celsius selama 7 minit. Keluarkan dari ketuha dan potong dengan pantas mengikut saiz yang dikehendaki. Almond Crunchy Caramel sedia untuk dihidang. Simpan di dalam bekas kedap udara supaya tahan lebih lama. Selamat mencuba!